Oh, dia boleh lah cakap dengan orang ayam. Paatan buka. Ayam. Buka. Dah tak ada dah. Lubang lah. Tak ah. Kak, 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 kak. Kak apa? Lambat. Pergi mana ni? Hang. Situ. Sini. Yo. Ini. Ya. Ana ayo. Kita mati sama-sama eh. Ya, gue pak. Sini lah, kat mana ni? Gue ada apa cu? Ada orang. Siapa? Depan saya lalu. Ada orang. Eh, ramai, ramai. Eh, saya tak turun lagi. Oh. Eh, makin tinggi dia. Dia tak nampak saya kat belakang ni. Sayang. Hebat. Hampir semua yo. Ni. Bagi refemor. Refemor. Ai ada 15 je kot. Sniper. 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 Ha. Sniper, sniper. Bagi sniper mo. Sniper. Sabar. Apa? Tak ada net. Dia ada back. Kat rumah hujung tu ada orang tak? Tak lima. Haa. Ni lah. Woi. Eh! Tembak lagi ni. Masalah. No! Tolonglah air gila! Thank you ah. Dia mati ah. Thank you. Yeah. Jadi ni ah rifle ni. Satu. Tuan nak lari masuk, you budak keras situ pasal semua. Tolong. Hey. Tolong lah. Tolong apanya, elok tolong air mati. Eh, tolong eh. Tolong tengok. Tak ada. Eh, tolong aja, tolong tembak eh. Ada dua. Bila tu? Tak
tadi tu saya stop. Di sini ya, biasa. Bawah ni. Sampai ya. Gimana kamu? Skop. Hello? Wah. Main-main lah. Dia main seorang tu. Kata nak tengok. Ada orang loot lah tadi.
Anjing. Ada orang ah. Lagi dua orang ah. Ini pun sembilan lagi gila. Lagi? Hmm? Lagi? 29 lagi tu. 28 lagi tu. Lagi? 28 lagi tu. Ya motor lah. Boleh tu. Mati juga kat situ. Boleh naik. Kenal lagi ni. I'm in love with shape of you. Push and pull like a man I do. Put the pull, put the under my heart is falling.
Berarti ya. Ua. Let's go. I'm in love with the four of you. I'm in love. Tadi orang tengok ah, dua orang lah tengok. Famous. Tengok semua gila main tu. Tu spectator. Ada dua orang tengok ai. Siapa tengok you? Tak tahu. Bas. Dengan you. I'm in love with the shape of you. You should pull like a man at two. To my heart is falling, yo. Dah iya main macam ni. Dah iya main. Langgar habis. Wall. Dah, tengok. Bila bercep up. Ada orang. Ada orang mati. Balas dia. Tahap pemalas tu ni. Member dia tu. Ada. Ada. Satu kill lah. Ada member dia. Ada. Yeah. Tembak air eh? Mat. Like Sam. Ada orang. Mana? Apa tu? Jadi hero sikit please. Ah dia perlu. Saya masuk ke dinding. Oh, ada orang. Ada orang kan? Go. Jadi harus kiri lagi.
Don. Dia dia tu. Ih, pakai langsung.